Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa man wala Syirahla ilaha illallah syirahna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala sayyidina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Alhamdulillah tuan-tuan perempuan yang berada di rumah Adik-adik yang mengikuti di Uh, Facebook alhamdulillah kita memanjakan kesyukuran pada Allah Subhanahu Wa Taala kita mendengar surah al-baqarah ayat 1 hingga 5 sebentar tadi memulakan my Quran time pada hari ini mari sama-sama kita baca doa maha sucimu ya Allah tidak ada ilmu kecuali yang engkau ajarkan kepada kami sesungguhnya engkaulah yang maha mengetahui yang maha bijaksana sama-sama kita baca subhanakalla ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim dan juga satu doa rabbi zidni ilma ya allah tambahkanlah kepada diriku kepada diri kita semua tuan-tuan yang berada di rumah ilmu yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah pada hari ini kita dalam my quran time Teruskan tuan-tuan yang berada di rumah buka mushaf ya dapatkan mushaf ataupun muat turun smart Quran dan bagi tuan-tuan yang mungkin ada kata saya tertinggal lah bagi siri pertama kedua ketiga keempat ya halaman 1 2 3 4 Hari ini adalah hari ulang kaji, hari Jumaat dan hari Sabtu hari ulang kaji dan kita sudah pun mengikuti siri pertama hingga siri keempat, empat halaman ya, empat halaman. Tonton boleh ikuti di Facebook TV Al Hijrah senarainya ataupun juga boleh ikuti di YouTube My Quran Time ya untuk sama-sama mengikuti siaran uh, ulangan dan bagi hari ini kita bertuah kerana kita bersama dengan dua qari peringkat antarabangsa ya sudah tentunya Ustaz Tirmizi Ali Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam dan juga Alhamdulillah Dan Ustaz Abdul Khair Assalamualaikum Ustaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu sebelum ni di bulan Ramadan Ustaz hari ya, ini di bulan Syawal sambai raya boleh ya masih <laughs> lagi okey. Alhamdulillah maksudnya suara Ustaz masih lagi uh, sama macam bulan yeah. Ramadan. Tak, ya. tak ada tak bermusim suara. Tak bermusim. Insya-Allah ni terkenal dengan suara tak ada musim. Alhamdulillah. Masya Masya-Allah. Masya okey, masya-Allah. Walaupun uh, mungkin Ustaz Abdul Khair orang Perak Ustaz ya? Saya orang Perak. Orang ya? Perak Dia musim durian mungkin kadang-kadang ya, tapi suara tak bermusim. Harapnya juga kita tuan-tuan yang berada di rumah tidak ada musim suara kita dikumandangkan membaca ayat-ayat daripada Allah kerana inilah seruan daripada daripada Allah untuk kita untuk kita pastikan kita berjaya yang dibacakan oleh Ustaz Abdul Khair sebentar tadi ulaiika ala huda rabbihim wa ulaiika humul muflihun kita nak Allah nak kita berjaya Allah nak kita berjaya dengan caranya ialah bertakwa dengan lima ciri pada ayat nombor 3 dan nombor 4 dan sudah tentunya takwa ini hasil daripada apa interaksi kita dengan alkitab sebagai hidayah sumber hidayah yang kita mohon pada pada setiap hari. Jadi mari kita sama-sama mulakan majlis kita pada hari ini dengan lantunan bacaan al-Fatihah dipimpin oleh Ustaz Tirmizi Ustaz ya. Ah Ustaz Tirmizi pimpin kita dan kemudian nanti kita akan terus ya uh, bersama dengan ustaz Abdul Khair uh, satu kita nak baca uh, ulangan kaji. ulang kaji ya. ya dan kemudian kita belajar tajwid pastikan yes. uh, empat halaman ni kita baca yang terbaik kerana hari esok uh, hari esok kita sudah bergerak pada halaman 5 6 7 8 9 jadi kalau kita dah baca yang terbaik ini insyaallah kalau ustaz termizi dah boleh endorse itu ataupun ustaz Abdul Khair disahkan oleh hakim peringkat antarabangsa kira Okey lah tu, mashaAllah kan. Okay. Oh. Itu hasil, walaupun tuan-tuan tak dapat dengarkan yang itu, tuan-tuan kena carilah guru-guru di kawasan setempat untuk dengarkan uh, secara lisan, ya, untuk semak cara sebut. Uh, tapi hari ni perhatikan betul-betul. Mari sama-sama kita mulakan Umur Quran Al-Fatihah. A'udhu Billahi Minash Shaitanir <tuh> rajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin amin rabbal alamin terima kasih diucapkan Ustaz Tarmizi membacakan surah al-Fatihah kita berdoa pada Allah kita pada ayat yang keempat itu kita menyatakan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in padamu ya Allah kami beribadah menghambakan diri kepada kepada Allah Isa secara tauhidnya di situ ada elemen tauhid dan padamu ya Allah kami mohon pertolongan inilah yang kita doa banyak-banyak pada hari ini di Facebook ada yang kata menghadiri majlis kematian ada yang sakit pada hari ini kita doakan dan sudah tentunya, kalaupun kita sembahyang ataupun kita baca Quran, mungkin ada di kalangan tuan-tuan uh, berseorangan dia sekarang ini. Tetapi kita kena ingat, ibadah kita ini juga kita doakan, Ya Allah kami beribadah, ada kawan-kawan lain yang berada di tempat lain. Ya, uh, nah, Yang itu yang sebabnya uh, antara ciri orang bertakwa yang dibacakan awal tadi daripada ayat nombor tiga, iaitu, وَمِمَّا رَزَقْنَهُمْ يُنْفِقُونَ Infakkan rezeki. Kalau tuan-tuan yang belum lagi sempat infak ambil peluang pada hari ini uh, lepas uh, Quran time ataupun sekarang pun boleh infak salah satunya infak share hmm. ha hmm. ya hmm. mungkin ada lagi yang saya tengok tu belum lagi share dekat Facebook tuan-tuan share pasal kita tak tahu mungkin dengan sebab tuan-tuan share tersebut Allah memberi hidayah kepada ramai orang mereka berminat kerana mendengar alunan al-Quran kefahaman daripada al-Quran jadi sila share sekarang ya tuan mohon di share dan kalau yang di depan kaca TV boleh beritahu, ya, walaupun hari Sabtu, ya, walaupun hari ini mungkin ramai yang sibuk pergi bercuti nak shopping dan sebagainya, kita ambil masa sekejap lantaran inilah cara untuk kita betul-betul nak memahami ya, salah satu kaedah untuk memahami dan membaca dengan cara yang ter terbaik pada hari ini, insya Allah. Dan alhamdulillah pada hari ini kita mengulang kaji halaman satu surah Al Fatihah telah dibacakan oleh Ustaz Termizi, halaman dua dibacakan oleh Ustaz Abdul Khair sebentar tadi. Jadi kita nak meneruskan. Kita nak meneruskan dengan bacaan daripada ayat ataupun sur halaman nombor 3. isi kandungannya kalau halaman nombor 2 ayat 1 sampai 5 itu bercerita tentang lima ciri orang bertakwa Lantaran dia selalu berinteraksi dengan dengan alkitab itu muka surat 2. Muka surat 3 ini apa yang kita akan baca dipimpin oleh Ustaz Abdul Khair daripada ayat 6 hingga 16 nanti. Ah tuan-tuan baca mantap-mantap tuan-tuan ya. Ustaz Abdul Khair nanti Ustaz akan pakai uh, lagu yang nafas pendek ke nafas panjang ustaz. So <laughs> ha oh. kita tengok pada ayat biasa Bapak roh ni dia ayat panjang-panjang. Panjang-panjang kan ha, okey. tarik nafas tu panjang-panjang. panjang. Jadi tuan-tuan sekalian sila tarik nafas dulu okey. <laughs> Tapi insya-Allah insya-Allah tuan-tuan akan dipimpin dengan cara yang terbaik ya ustaz ya pimpin yang kat rumah tu pasal ada yang eh uh, mesej dekat Facebook dia kata ustaz boleh tak buat satu lagi program khas untuk orang yang nafas pendek. Oh. sampai tahap begitu sekali. Buat program lain, baca pendek-pendek. Pasal kalau Ustaz Tirmizi, Ustaz, kalau ada masa pendek. Ya, tapi kalau bagi masa panjang, dia boleh dua, tiga baris itu sekaligus. kan? Oh. <laughs> Jadi, insyaAllah bagi tuan-tuan yang berada di rumah, Muka surat ini apa yang kita akan baca nanti? Kita akan lihat dua ciri orang yang kufur ayat 6 dan 7 dan pada ayat ke-8, 9, 10, 11, 12 hingga 16 itu ciri orang yang sakit hatinya yang munafik. Ya, wa minan nasi mayaqul walaupun perkataan mufrad di situ seorang bercakap tetapi dia cakap apa amanna ha, siapa mengapa kami beriman pasal dia nak bagi tahu kepada orang Islam bahawa saya beriman dengan kamu ha, dia nak jadi satu geng tetapi sebenarnya Allah cakap wama hum bimumin jadi di sini ciri-ciri orang munafik yang kalau kita lihat yang kita dah belajar wama yashurun pada ayat 9 kalau tuan-tuan sampai pada ayat ini nanti kita kena minta pada Allah ya Allah jauhkan kami daripada menjadi orang yang tak sedar kami ini dimasuki dengan ciri munafik. Ha, itu. Jadi bila tuan-tuan baca nanti, tuan-tuan bukan lagi baca sekadar wama yashurun, itu betul dari segi makhraj ini nanti. Tetapi lebih daripada itu sampai ke dalam hati kita. Kita minta betul-betul kepada Allah dan kalau kita pergi pada ayat 10 itu, Allah cakap ada penyakit. Kita mohon pada Allah sambil kita baca itu dalam hati, Ya Allah, jauhkan aku daripada penyakit. Pada ayat yang ke-12 itu, kita kata pada Allah, Ya Allah, aku nak buat islah muslihun tapi jangan sampai aku ini membuat rosak dalam keluarga. Jangan sampai saya ni kata nak buat baik tapi saya merosakkan anak murid saya dekat sekolah. Saya nak buat baik bos yang terbaik pemimpin terbaik tapi rupanya Allah kata kamu ni tufsidu fil aq. Tak nak kita minta. Jadi sambil tuan-tuan baca sambil dalam diri kita itu keluarkan tadabbur yang kita dah belajar, kita hayati bersama dengan Ustaz Abdul Khair. Dan pada ayat yang ke-12 itu bercakap tentang sekali lagi ya sebenarnya yang buat rosak ini ramai tak sedar so kita minta ya Allah jangan sampai aku ini tidak sedar tolong tegur aku ya Allah tolong tegur aku ya Allah dan pada ayat 13 iaitu jangan kita kata orang buat baik ini low class ha, kalau di sini digelar sebagai anu minu kama amana sufaha ada ke aku ni nak beriman macam orang bodoh ha, dia cakap Abu Bakar muhajirin daripada Mekah itu sebagai sufaha Allah ya kita kalau di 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 dituduh begitu kita jangan balas biar Allah balas ala innahum humus sufaha Allah yang melindungi me, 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 ya memperjuangkan kepada perkara ini wala killay ya lamun apa mereka tidak tahu jadi kita beritahu kepada Allah ya Allah jangan aku ini jadi orang yang tak tahu bodoh tak berilmu harapnya ilmu kita belajar ini makin menjauhkan kita daripada sifat munafik. Jadi di terus sampai ke ayat 16 kita harap kita ini tidaklah ya tidaklah apa menukarkan sesat dengan hidayah. Maksudnya dapat hidayah tukar. Dapat kitab al-Quran dibazirkan, dapat solat dibazirkan, ya. Allah kata wama kanu muhtadin, mereka itu tidak diberi hidayah ya kerana apa easy mereka senang masuk Islam mereka senang nak keluar Islam mereka nak yang mudah-mudah saja tapi tuan-tuan yang bersungguh-sungguh sampai hari ini pun masih nak ulang kaji jom bersama ustaz Abdul Khair ayat 6 hingga ayat 16 halaman 3 surah al-Baqarah silakan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi ajmain uh, ustaz Fazrul ya, ustaz Tirmizi saya diapit dua orang yang alhamdulillah Alhamdulillah penuh dengan ilmu, syarat dengan ilmu. Mudah-mudahan kita sama-sama dapat ambil manfaat daripada kedua-dua sahabat kita ni insya-Allah. Baik, saya akan bacakan surah Al-Baqarah bermula ayat yang ke-6 sehingga ke sehingga 16. 16. Sebelum Ustaz nak baca Ustaz ya. Hmm. Kalau Ustaz ada nak cadangkan pada penonton di rumah apa penekanan-penekanan sama ada dari segi tadabbur ke, dari segi tajwid, Ustaz boleh beritahu awal-awal. Nanti semua penonton di rumah, saya yakin tuan-tuan dah bersedia nak belajar sesuatu daripada Ustaz Abdul Khair. Sila. Baik. Uh, kalau kita tengok Surah Al-Baqarah ni ayat yeah. dia ayat yang panjang-panjang panjang. So apa masalah yang Ustaz sebut tadi ialah berkenaan dengan nafas. Nafas. Okey. Nah, saya rasa benda-benda berkaitan dengan uh, sifat, makhraj dan hukum-hukum yang umum tu dah sentiasa kita belajar mm -hmm. kan. Mm -hmm. Tapi kadang-kadang kita kita ada satu perkara yang kita terlepas pandang Ustaz mm -hmm. kan. Uh, sebab ramai orang yang mengadu bila dia baca Quran dia nak pada ayat-ayat yang panjang tu masalahnya ialah dia tidak mampu untuk sampai tak sampai okay. tapi pada pandangan saya yeah. bila orang tu dia dalam keadaan yang normal tidak ada apa-apa sakit sebenarnya nafas dia tu panjang mm -hmm. betul saya yeah. nafas dia panjang kecuali orang yang ada penyakit asma ke ah, ada masalah okay. dengan pernafasan jantung dan sebagainya Nah, tetapi secara umumnya orang yang dalam keadaan normal nafas dia cukup panjang. Pertama, ya. Tapi kenapa berlaku bila baca Quran nafas jadi pendek? Ah oh, sedangkan bila nyanyi Ustaz, tu Ustaz dalam Afir. dalam toilet tu Ustaz dia punya chorus tu boleh share kepada penonton memang ada soalan-soalan daripada penonton mana saya nafas pendek Ustaz? Mungkin ada kaedah-kaedah tertentu? Baik. Cara okay. dia antara yang boleh saya yang saya nampaknya lah. mungkin kawan-kawan ataupun sahabat-sahabat penonton-penonton yang lain ada ada benda-benda yang tuan-tuan uh, boleh share juga. Hmm. Jadi apa yang saya nampak yang pertamanya ialah uh, kita menyebut huruf itu dengan sifat dan makhraj, sifat yang tidak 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 sepatutnya. kadang-kadang hmm. nah, terutamanya pada huruf-huruf yang sifatnya berat hmm. ataupun yang ada sifat hams yang kita kata ada angin, hmm. kan? kadang-kadang nah, bila bila kita menyebut tu Uh, khususnya pada huruf-huruf yang ada hams sifatnya contohnya yang disebut dalam kitab dikata ada huruf-huruf yang sifat yang ada sifat hams mahmusuha fa hassahu syakhsun sakat fa ha sa ha oh ya ha. ada shin ha ah, ha. okay. okay. ha. masalahnya bila dia sebut tu dia bukan setakat berangin tapi dia naik angin Oh dia, naik. Oh, dia naik. oh, dia naik angin. Jalan okay. naik angin tu yang menyebabkan Nafas kita jadi pendek. Contoh kita baca alhamdulillah oh, Terlambau lebih. Terlebih. Jadi menyebabkan ha. itu nafas kita pun dia dia jadi cepat, ha. cepat, habis. cepat, cepat habis, habis, habis. Nah, itu yang pertama. Yang keduanya sebenarnya yang menyebabkan jadi pendek nafas kita ialah dengan sebab kita tak tarik nafas pun ustaz. Tak tarik nafas. Tak tarik hmm. nafas pun. Kan? saya. Kita tak tarik nafas pun. Tak tarik nafas betul-betul. Sebab so, ha right? kita contoh dalam solat tu takbir je bila masuk alhamdulillah tu, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Tak tarik nafas langsung. Oh. Ah lepas tu yeah. mula dah. Dia kata nafas bindik. Tak, tak. Kena ayat panjang macam ni? Mm. Tak. Oh, tak tarik nafas pun. Sebab <laughs> tu kita perlu faham konsep ataupun kita kata tarif waqaf tu kan. Hmm, waqaf. Apa itu waqaf? Hmm. Dah. Dia beza dengan saktah. Waqaf dan saktah. Benda ni kita nampak satu benda yang kecil tapi sebenarnya besar besar. Nah, sebab ada perbincangan di dalam ada dalam di kalangan ahlul ada ataupun ulama-ulama ataupun -ulama, kita sebut ulama qiraat ataupun ahli-ahli Quran. Nah, jadi yang saya nak tekankan untuk hari ini berkenaan dengan nafas apa Ustaz pun sebut pasal hmm. nafas, nafas tadi. Nafas. Itu dua perkara yang saya nampak besarlah. Entah. Yang pertama apa tadi menyebut huruf tidak mengikut sifatnya yang sebenar. Bukan Betul. ikut SOP dia lah saya. Uh -huh. Jangan, berlebihan, jangan berlebihan. Yang keduanya, kita tak tarik. Bila baca Quran, bila kita wakaf, mesti tarik nafas. nafas. Tak, ayat pendek, tarik pendek. Hmm. Ayat panjang, tariklah ayat panjang. panjang. Ikut kesesuaian. Tak, wadduha, tarik sikit lah. Ah, jangan nak baca wadduha. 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 Oh, orang kata, panjang ustaz, panjang imamnya baca. Tak, rupanya wadduha je. Tapi bunyi <laughs> dia punya nafas tu, satu masjid <laughs> dengar. Contoh Ustaz. Wallahu a'lam. Okey, baik Ustaz. Atas dasar itu kita nak cuba praktikkan apa yang Ustaz cakap tadi tu. Kita tarik nafas ayat 6 surah Al-Baqarah. Silakan. Insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى <تصارهم> غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آه> وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب اليم بما كانوا يكذبون واذا قيل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا انما نحن مصلحون الا انهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون واذا قيل لهم امنوا كما قالوا قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا قل الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون اولئك الذين اشتروا الضلاله بالهدى فما ربحت تجارتهم fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin. صدق الله العظيم. Masya-Allah, alhamdulillah, Masya satu bacaan yang cukup baik daripada Ustaz Abdul Khair. sebelum tu saya nak baca sedikit biodata <coughs> Ustaz Khair. Ha ya. Ha, mungkin ada yang tertanya siapa Ustaz Khair ni. Ini seorang yang cukup hebat, sahabat saya yang merupakan guru tilawah al-Quran dan juga tilawah division di UAE UAE kemudian juga ketua unit imam dakwah di masjid Pusat Islam di UAE dan yang merupakan Johan Majlis Tilawah Al-Quran peringkat antarabangsa pada tahun 2019 dan juga peringkat antarabangsa 2016 iaitu di negara Kuwait oh mana di Kuwait dengan seluruh negara-negara Arab ada Ustaz Akhir dapat nombor satu, nombor wakili Malaysia. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Tahniah Ustaz Akhir. Masya Tadi baca Masa lagu apa Ustaz? Boleh kongsi sikit, sikit tak baca lagu apa tadi? Mula-mula lagu Hijaz hmm. pada bahagian yang pertama, lagu Hijaz. Hmm. Yang kedua, kita kombinasikan, kita nikahkan dengan, pasangkan dengan lagu bayati. Bayati, dihujungnya. Bayat. Bayat di hujungnya. Lagu Hijaz ni favorit Ustaz Talmizi Abdul Rahman ni. Ah, ya, yeah. yeah. ya, Ustaz Talmizi sekarang di utara sekarang <laughs> ni. utara sekarang ni. Masya Allah. Alhamdulillah, kita punya Rakan-rakan kita di Facebook saya lihat uh, Ramai daripada uh, Negara kita dari, dari Singapura pun ramai Dan juga daripada Jerman pun ada Jerman. Ustaz Hamizah Abdul Rahman Share daripada Jerman pun ada Sekarang pukul 6.20 pagi katanya ha -ha. Ha -ha. Uh, yeah. Yang melihat uh, secara langsung kita Masya Allah uh, Ustaz yeah. kata, sebut tadi lah Masing-masing uh, Share kita punya rancangan uh, Marikul Antime ni uh -huh. Dan specialnya hari ini Kita datangkan khas Ustaz Abdul Khair Telah membacakan daripada Ayat uh, surah uh, 6 hingga 16 Surah yeah. Al-Baqarah okay, Mungkin Ustaz Faz sila. Ya, itu yang kita baca sebentar tadi. Kalau kita tengok ayat 14, 15, 16 dekat bahagian hujung itu, tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, salah satu daripada sifat orang yang munafik itu yang kita harap Allah jauhkan daripada kita ialah mereka ini suka memperolok-olokkan ya. orang lain, ya. Suka mengejek-ngejeklah adik-adik yang berada yang akan masuk sekolah nanti yang tingkatan 5 ataupun tingkatan 1, 2. Pastikan kalau boleh dalam hidup kita ini kita tidak mengejek-ngejek mengolokkan orang atas kebenaran ya pasal itu membawa kepada apa Allah boleh memperolok-olokkan pasal kebenaran itu dia ada kaitan dengan uh, al-haq ada kaitan dengan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan orang yang di pun akan rasa down kan dia akan rasa down tapi Allah nanti akan cakap sebenarnya walaupun kamu kena ejek kamu digelar sebagai sufahak sebagai orang bodoh ya tapi nanti Allah akan beri ganjaran mulia kerana berpegang kepada hidayah jadi itu yang dinyatakan uh, ayat 15 itu. Apabila Allah cakap, siapa yang suka olok-olokkan uluk itu, kesannya nanti Allah akan <coughs> uh, beri peluang pada dia. Tapi, beri peluang apa? Fi turiyanihim ya'mahun. Maksudnya, <coughs> iaitu dia berada dalam keadaan ya'mahun. Daripada perkataan amaha itu, maksudnya bukan sekadar mata ini buta, itu umyun. Tetapi, kalau sampai ya'mahun ini buta pada mata hati. Kita minta jauhkan. Insyaallah kita menyambung pada halaman nombor 4 ayat 16 ini dijelaskan oleh satu dua perumpamaan kita berehat sebentar my Quran time baca faham amal insyaallah kembali kita dalam Al-Quran Time baca faham amal kita pada hari ini kita mengulang kaji kepada ayat ataupun halaman pertama hingga halaman yang keempat alhamdulillah kita bersama pada hari ini ustaz Abdul Khair dan juga ustaz Termizi kita ingin membaca sebentar tadi sudah baca halaman 1 halaman 2 tiga dan selepas ini 4 bosan ya di mana kita menyambung ya menyambung uh, kepada sifat-sifat orang munafik ini ya satu ialah ada yang mengatakan orang munafik ini hanya pada zaman Rasulullah tapi sebenarnya ia berlaku pada zaman ini ustaz ya dia ada dua sama ada orang bukan Islam masuk Islam untuk menjadi spy dalam dalam agama Islam ya di kalangan muslim tapi satu lagi ialah memang orang itu dalam dalam dia memeluk Islam betul ya di kalangan muslim tetapi ada cabaran penyakit-penyakit ini yang kita doa pada Allah agar kita terjauh terjauh ustaz ya. Dia tanpa sedar. Ustaz, tak, sedar. Ya. Dia tak sedar. tak mm sedar. -hmm. Dan itu sebabnya kalau kita lihat ayat 17, 18, 19, 20 ini dua perumpamaan Allah bawa ustaz ya. Yang ustaz akan bacalah ustaz Abdul Khair lah ustaz ya. Kita nak ya, dengar sama ini, hari ini. Ustaz Abdul Khair kita. Ya. Okay. <laughs> kita <ini>. Baik ya. <coughs> Jadi dua perumpamaan itu <coughs> satu pasal api, satu pasal air. Ha ya. Maksudnya pada orang yang uh, munafik ini bila ada api yang mencerahkan yang menerangi Allah kata zahaballahu binurihim Allah tarik balik ya bukan tarik api Allah tarik bukan dia punya uh, terangnya Allah tarik cahayanya ha, jadi Allah fokus kepada cahaya pasal kalau orang cakap pasal api kadang-kadang api ni membakar. membakar ya jadi yang itu biasanya Uh, orang tak suka hidayah ini dia kalau kita bercakap tentang Quran ke ataupun kalau uh, puasa Ustaz ni kan dia seperti daut sabar ini seperti daut seperti cahaya matahari cahaya matahari ni panas kan kita suka dia terang tapi yang panas tu yang tak tahan kalau kita pergi ke Mekah Madinah kan jadi Allah beri highlight bukan kepada nar tetapi pada nur ya Allah cakap zahaballahu binurihim dan ditinggalkan orang itu dalam gelap dan perbahasan ulama tentang ayat uh, ini ustaz ya dia kalau kita gelap terus gelap tak adalah rasa beza sangat Betul. tapi kalau kita mula-mula ada cahaya seperti tuan-tuan dapat tengok TV ada lampu dekat rumah tiba-tiba blackout kan hmm. dan kemudian semuanya gelap kita akan rasa dan Allah jaga di sini summum bubum umyun fahum la yarjiun ya kalau tuan-tuan masih lagi boleh mendengar itu okey lagi boleh bercakap eh mana-mana-mana switch kan hmm. tetapi kalau dah sampai tiga dalam satu, ini sebenarnya adalah satu perumpamaan uh, yang amat-amat uh, besar ya amat besar dan diikuti dengan perumpamaan pada ayat yang ke-19 seperti hujan hujan. salah seorang ulama tafsir bercakap tentang perkara ini ustaz ya. Dikatakan sayyib ini hujan ini adalah seperti Islam. Islam ini bila turun sampai kepada hati manusia dia akan jadi macam air lah menghidupkan tumbuhan. Ya. ya. jadi ini dua perumpamaan jom kita baca daripada ayat 17 hingga 24. Ketika tuan-tuan melihat perumpamaan ini harap-harapnya kita doa pada Allah janganlah aku ini jadi orang yang tidak menghargai cahaya daripadamu dan tidak menghargai Islam seperti air hujan yang sebenarnya akan menjadikan kita disubur. Tetapi kadang-kadang ialah biasalah orang kata kalau katakan hujan itu bagi orang munafik dia nampak bahagian petir, bahagian kilat, bahagian gelap. Dia kan kalau Kemolan Dimbus, Ustaz ni kan, wah. awannya tu, dia rasa, wah ini gelap, kemudian petir, saya tak suka. Dia nampak Islam dekat angle sudut itu, bukannya Islam sebagai memberi hujan. Ha, dia okay. selepas petir tu baru dapat hujan. Okay. Dan kalau kita kaji petir ni, ada banyak manfaat. Kita bincang kemudian lah Ustaz ni, kita dengar dulu dengan Ustaz Abdul Khair. Tonton di rumah, halaman empat, ayat tujuh belas kita mulakan. Jom. InsyaAllah, sampai dua puluh empat saya. Ya, Ustaz. Okay. Ha -ha. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما اضى ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون او كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون اصابعهم في اذانهم يجعلون اصابعهم في اذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف ابصارهم كلما اضاء لهم فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الارض فراشا والسماء بناء طل لكم فلا تجعلوا لله اندادا وانتم تعلمون وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسوره من مثله فاتوا بسوره من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله ان كنتم صادقين فان لم تفعلوا ولن تفعلوا وَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Alhamdulillah. Terima kasih diucapkan pada kepada Ustaz Abdul Khair, Ustaz Tanbizi. Hari ini Ustaz Tanbizi kurang baca. Hari ini saya boleh rehat suara ini. Saya pun teruja sebenarnya dengar Fadil Ustaz Abdul Khair baca tadi. Kalau boleh Ustaz, Alhamdulillah penonton-penonton kita dalam beberapa siri ni Ustaz Faz, kita dah belajar beberapa tajuk berkenaan dengan ilmu tajwid. Antara perkara penting dalam bacaan Al-Quran adalah menerapkan tajwid itu dalam bacaan Al-Quran kerana perintah Allah Subhanahu wa taala waratilil Qur tartila. Al al Quran tartila dan bacalah al-Quran dengan tartil okey kita dah belajar berkenaan dengan pengertian okay. tujuan dan faedah dan last kali pada hari Kamis kita dah uh, menyebut tentang hukum yeah. hukum belajar ilmu tajwid kita minta al fadhil ustaz Abdul Khair selaku guru al-Quran yang mengajar di UIA ini yeah. uh, apakah ustaz boleh beri pencerahan kepada kita kepentingan kita nak belajar ilmu tajwid dalam menerapkan bacaan Al-Quran Al Al ini Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Terima kasih Ustaz Termizi ya. Hari ini dia bertanya sahaja dia nah. tidak membaca. Oh, ya. Hari dia ragging semua. Ya. <laughs> Alhamdulillah, Alhamdulillah penonton-penonton kata tak jemu-jemu. Ha, ada yang menitiskan Ayah. air mata dengar suara. Masya Allah. Al Nabi Sulaiman Al kata apa? Hada min fadli rabbi. Ya berduani. Apa maksud dia, Ustaz? Hada min fadli Ayah. rabbi. Ini kelebihan yang Allah bagi padaku. Okay. Dan, tujuan dia apa? Liya berluan ni kita kata sebagai satu ujian, ujian. Dan Apa sahaja kelebihannya Allah bagi pada kita Itu antara ujiannya Kadang-kadang ujian. kita nampak ujian ni susah je ya. Tapi kesenangan juga adalah satu ujian, ujian. Biasanya bila, bila dah susah Bila anak gagal Kena uji sungguh Bila anak kata. berjaya tak rasa tak kena uji pula betul ah, ustaz. Ya. ustaz. Ustaz, ustaz, ya. tak, ustaz, ustaz. <laughs> Baik, berbalik pada soalan Ustaz tadi berkenaan dengan kepentingan kita mempelajari ilmu tajwid. Mm hmm. Dan sebenarnya kalau kita tengok kepentingan ni kita boleh tengok pada ta'rif itu sendiri. Mm -hmm. Ta'rif kita mempelajari ilmu tajwid Ustaz ya. Apa itu kita belajar tajwid ni apa dari sudut pengertiannya dari sudut bahasa dan wastilahan kan. Mm -hmm. Lugahnya kita kata tahsin, tahsin. ataupun kita memperelokkan istilahnde Yusuf istilahnya apa sebelum ini pun dah disebutkan <tuh>. ilmun yabhasu anil kalimatul ilmun yabhasu anil kalimatul quraniyah min haythu i'ta kull harfin haqqaha wa mustahaqqaha nak disebut satu ilmu yang membicarakan yang membincangkan tentang kalimah-kalimah kalam-kalam yang ada di dalam al-Quran itu tak perbincangannya pasal apa dari sudut apa ni i'ta'u kullu harfin haqquha wa mustahaqquha maksudnya kita menyebutlah i'ta' bagi ya ustaz kan hmm, sebut kita tak sebut huruf itu haqquha ataupun kita memberi huruf itu kita memberi maksudnya bila kita membaca tu kita baca dengan hak dia Yeah. bila kita kata hak ini suatu benda yang wajib kita bagi setah bila kita tidak bagi maknanya kita zalim betul saya zalim hmm. ha uh, zalim bila kita tak bagi kan haquha <tellainface> wa mustahaquha kalau dalam kalau perbahasan ulama ataupun perbincangan ataupun penerangan ulama di situ apa yang dia maksudkan dengan hakkuha iaitu sifatun lazimah mm -hmm. sifat yang lazim bagi dia yang tidak boleh dipisahkan tidak la tu abadan tak nah, kemudian wa mustahaquha ai sifatun aridah. Nah, sifat yang mendatang dan yang penting kita bagi hak dia dulu. Maka di situ kita dapat melihat kepentingan kita mempelajari ilmu tajwid. Apa dia? Maksudnya kita nak pastikan bahawa setiap huruf yang kita sebut, dan setiap huruf yang kita sebut itu kita memberi ataupun kita mengikut kita menyebut huruf itu mengikut sifat-sifat dia yang sebenar. sebenar. Dah, jangan kita nampak bila-bila tajwid ni dengung, panjang. kadang-kadang kita nampak belajar tajwid ni dengung panjang pindik tu ada. tak cukup dengung dosa tak huruf <laughs> se salah sebut maknanya ya. satu ilmu yang begitu mulia Ustaz kita ya, betul belajar ya. untuk nak menyebut kalimah, kalam kalimah Allah dengan betul ya. sebagaimana ia diturunkan sebab ya. ada yang kata Ustaz Fast dah umur 60 nak belajar tajwid buat apa kan buang masa dia kata hmm. kan buang masa je belajar nak betul-betul huruf ni betul. banyak lagi benda-benda buat bila, bila bila cakap pasal hak tadi tu <tuk> biasa orang cakap okey saya sebagai ayah yang bertanggungjawab menunaikan hak ahli keluarga kan <tuk> bila uh, cakap tentang Quran ni bila saya guna istilah hak tadi tu <tuk> maksudnya Quran ni pun kita ada tanggungjawab untuk hak memberi haknya <tuk> kalau tak belajar sungguh-sungguh kan, mampu uh, sempurna ke tidak tu satu hal kan <tuk> tapi betul -betul. kalau tak bersungguh-sungguh lebih kurang macam tak bertanggungjawab jawablah tu. <laughs> Lebih jadi begitu. tak jadi tu suku kira kita also, kan? kita, sebab kadang-kadang kan? kemampuan kita pun terhad, terbatas. Oh, okay, dak okay. disebabkan kita mungkin dengan sebab kita bukan orang Arab, betullah orang oh, Ajam kan. Yeah. Dak Jawa bunyi Jawanya walah Dolin <laughs> kan kadang-kadang. <laughs> Tapi benda ni perlu kita pelajari. Maksudnya ilmu tajwid itu perlu kita belajar supaya kadang-kadang kenapa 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 apa ni sentiasa berlaku kesalahan dalam pembacaan kita. Sebab kita tak nampak sebenarnya huruf itu hak dia apa, dak sudut apa. sifatnya apa akhirnya bagaimana nak hukum yang aridhah tu kadang-kadang yang aridhah tu yang kita lebih-lebih pula belajar tak cukup dengungnya oi dosa berdosa nak <tuk tuk> lah. lah. habis mufaraqah <tuk> sebab imam tu baca dengung tak ada mufaraqah tu ke ya. nak nah, <tuk> kadang-kadang mana, kadang -kadang mana Fah, hak anak yang perlu ayah tunaikan rupanya hak al-Quran untuk ditunaikan juga. Soalnya so, hari ini kita nak uh, melihat kepada uh, kita ulang balik ini daripada mm. muka surat 1 sampai 4 ini kerana kita nak pastikan kita uh, jaga hak-haknya ya yeah. yeah, bacaannya kefahamannya uh, sebelum kita bergerak ke hadapan. Mm. Maknanya yeah. itu yang kita ulang banyak kali pun tak apa. Macamlah mm. kita apa uh, sebagai ayah pun uh, ibu kena dengar banyak kali apa yang patut saya tunaikan bukannya mm. sekali belajar waktu nak kawin tu, yeah. lepas tu dah kalu sida kan begitu. Jadi Ustaz kalau begitu kita nak dengar sekali lagi daripada kali ini kita gabunglah. Ah ha, dia dia mesti kena gabung tu kan. So, mana boleh dua orang peringkat so, antarabangsa kan. Saya so, memanglah so, peringkat kecil-kecil so, so, kecil, so, kan? Saya tuan rumah ini. <laughs> <tanpa> <laughs> begitu tamu. Jadi, jadi tanpa tanpa rumah sambil-sambil <laughs> itu dia biasa borak-borak a -borak, uh, kata manusia kan yeah, tapi okay. hari ini kita uh, mendengar kalam Allah. Kita nak mendengar balik semula kalau boleh uh, daripada ayat yang mana tu Ustaz ya. Uh, Uh, mungkin kalau boleh Ustaz Fas, kalau Ustaz Fas, saya nak request Ustaz Fas dan juga Ustaz Fih. Ayat 23 dan 24 tu ada satu, uh, mungkin dari sudut Tadabur pun besar kat situ. Ustaz. Ah, ya, yeah. okay, nah, jadi Ustaz 23 Ustaz. Ustaz Tirmizi, okay. ayat 24 Ustaz Abdul ah, Khair. Saya panaskan Ustaz Khair lah. Yeah. Bagi orang apa. dan kemudian kita tengok Tadabur okay, ni apa. Saya buka ya? Langgan dulu Ustaz. Sila. Okay, Ustaz Khair, saya baca sikit kali ni, saya baca dengan mujawak lah. Bacaan yang lambat sedikit hmm, hmm, hmm. Uh, yang satu-satu dan juga uh, berlagukanlah lagu. Uh, Okey insyaallah kalau tuan-tuan hmm. yang kat rumah mampu ikut ikut kalau tak kita dengarkan senyap hmm. itu pun insyaallah mendapat insya Allah. rahmat daripada Allah Subhanahuwataala hmm. la'allakum turhamun insyaallah. Insya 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 Wa in kuntum fi إن في صورة من مثله ودعوا صباح <applause> الخير <applause> Untuk Allahul Adzim. Assalamualaikum. Terima kasih. Rucahkan pada usah termizi. Usah Abdul Khair membacakan ayat 22, 20, 23, 24 sebentar tadi. Allah menyatakan cabaran, ya cabaran kepada orang-orang yang berada pada yang yang uh, tidak ingin mengikut kepada kebenaran satu al-Quran dan al-Quran itu diturunkan pada rasul maksudnya mengabaikan Quran mengabaikan rasul mengabaikan rasul sebenarnya sebenarnya nak mengabaikan al-Quran jadi sebabnya kalau ada orang kata kita tak nak hadis-hadis ini mm -hmm. sebenarnya dia nak tolak rasul dalam masa yang sama dia senang untuk dia nak tafsirkan macam mana sekali apa yang ada dalam Quran mm -hmm. itu perkara yang tuan-tuan kita kena sedar dalam masyarakat kalau ada orang yang kata saya nak ikut pada al-Quran Al je kan Al ya, saya tak nak ikut pada Nabi itu manusia. Quran ini daripada Allah. Perkataan itu sebenarnya kalau kita tengok nanti dalam surah lain, perkataan yang mirip-mirip seperti iblis. Ha, iblis ni dia kata, apa salah pula aku nak sujud pada Adam kan? Aku hanya beribadah kepada mu saja ya Allah. Dia beribadah pada Allah tapi dia tak nak ikut kepada cakap Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi salah satu soalan daripada uh, Facebook tadi Ustaz ya. dia cakap tentang mengapa uh, daripada ayat 16 itu ada cerita pasal uh, jual beli dia ratuhum kan kemudian masuk pada ayat 17 itu cerita pasal uh, sambung balik ciri-ciri orang munafik kan ya. mengapa ada jual beli dan munafik ini untuk maklumat tuan-tuan sekalian kalau kita flashback balik kepada 1400 tahun yang lepas bila berada di padang pasir salah satu peranan orang-orang Arab ini pergi berdagang betul pergi berdagang ya jadi bila pergi berdagang bila Allah bawakan pasal uh, menukarkan uh, kesesatan dengan hidayah Uh, mereka boleh faham, oh ini macam kita butter, kan? okay. uh, butter apa uh, daging okey dengan daging busuk lebih kurang begitulah. Malah yeah. bahasa yang digunakan bahasa yang ada pada zaman itu. Zaman itu oh, untuk yeah. memudahkan. Untuk memudahkan. Okay. Jadi bila kita faham sekarang, tuan-tuan yang terlibat dalam bisnes ataupun tuan-tuan sebagai pembeli lah, ada tak kita nak ambil uh, katakan cawan yang cantik, yeah? uh, kita butter dengan cawan yang dah pecah-pecah ya itu yang Allah bawakan mudah difahami dan salah satu daripada uh, perumpamaan yang dibawakan dalam ayat yang ke-17 18 19 20 tadi bercerita tentang air dan hujan. Air dan hujan. Pasal apa pasal Bila mereka berada di tengah padang pasir itu ketika nak bagi uh, ber tijarah, berekonomi itu, uh, kalau katakan tak nampak, kan? Buta tak nampak dan bisu. Memang mereka tak boleh berniaga. Ha kan? Dan di tengah padang pasir itu mereka jumpa apa tuan-tuan? ayat 24 tadi yang ustaz Abdul Khair baca tadi ialah batu <laughs> kan jadi mereka memang nampak batu ya memang mencabar ke cara mereka nak berjalan kalau kita kat Mekah ke ustaz ya, tengok uh, apa bukit-bukit uh, batu tersebut nak travel nak bermusafir amatlah payah dalam kepanasan itu jadi mereka akan menghargai batu kan selain daripada batu berhala batu yang ada dalam perjalanan mereka menyebabkan mereka kata bahawa ya Allah memang ini adalah satu cabaran yang kena kepada orang yang berekonomi. Jadi jangan disia-siakan nikmat Islam, jangan disia-siakan nikmat iman. Mari sama-sama kita doa tuan-tuan, kita berdoa agar Allah izinkan kita menjadi orang beriman, menghargai iman dan Islam kita insya-Allah bersama dengan Ustaz Abdul Khair insya-Allah. Saya. Alhamdulillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم انا نسالك ايمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا amalan salih tak nampak dan bisu memang mereka tak boleh berniaga ha kan dan di tengah padang pasir itu mereka jumpa apa tuan-tuan ayat 24 tadi yang ustaz Abdul Hai baca tadi ialah batu <laughs> kan jadi mereka memang nampak batu ya memang mencabar ke, cara mereka nak berjalan kalau kita kat Mekah ke kan, ustaz ni tengok uh, apa bukit-bukit uh, batu tersebut nak travel nak bermusafir amatlah payah dalam kepanasan itu jadi mereka akan menghargai batu kan selain daripada batu berhala batu yang ada dalam perjalanan mereka menyebabkan mereka kata bahawa ya Allah memang ini adalah satu cabaran yang kena kepada orang yang berekonomi. Jadi jangan disia-siakan nikmat Islam, jangan disia-siakan nikmat iman. Mari sama-sama kita doa tuan-tuan, kita berdoa agar Allah izinkan kita menjadi orang beriman, menghargai iman dan Islam kita insya-Allah bersama dengan Ustaz Abdul Khair insya-Allah. Saya. Auudzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم انا نسالك ايمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا صالحا مقبولا اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم انا نسالك خير المساله وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الحياه وخير الثواب وخير الممات وثبتنا وثقل موازيننا وحقق ايماننا وارفع درجتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا ونسالك العلي من الجنه اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، آمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. امين. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih diucapkan kepada Ustaz Abdul Khair yang membacakan doa sebentar tadi bersama tuan-tuan. Moga-moga dengan amin dengan kita sama-sama mohon pada Allah sebentar tadi Allah kabulkan doa kita menjadi orang yang menghargai iman, menghargai Islam yang kita ada. Kita lahir dalam keadaan Islam tapi kita tidak mahu jadi seperti orang-orang munafik. Mereka berada atas Ruzi Lane, Lane ya, jalan yang berbunga-bunga. Jadi mereka rasakan bahawa Pasal mudah sangat Jadi mereka pandang enteng pada hidayah Sebabnya hidayah ini perlu diperjuangkan Salah satu daripada cara Untuk kita sama-sama Tuan-tuan yang berada di rumah Jom kita sama-sama sebarkan Hidayah ini Cahaya ini Dalam kempen kita Wakaf untuk Ummah satu usaha untuk kita berkongsi rasa dan ceria kita bersama al-Quran kalau hati tuan-tuan berbunga-bunga hari ini dengan al-Quran pada hari ini amat indah mendengar dan melihat kefahamannya kita ingin berkongsi dengan lebih ramai lagi kalau semalam saya berkongsi tentang pejabat-pejabat polis di seluruh Malaysia sekarang ini sudah pun diedarkan wakaf tuan-tuan sekalian kita ingin sebarkan lagi di hospital di pusat komuniti di di mana-mana sahaja agar agar Quran ini menjadi bacaan di mana-mana dan dalam masa yang sama kita memerlukan tuan-tuan terus bersahabat dengan Al-Quran. Kita ada satu inisiatif dinamakan Sahabah Al-Quran. Ya, Sahabah Al-Quran ini apa? Kita bukan sekadar kami bertiga tetapi tuan-tuan yang berada di rumah boleh bersama-sama kita bersama di grup Facebook ya di mana kita akan berbincang apa lagi dapatan pasal banyak soalan, banyak input daripada pelbagai ustaz ulama-ulama yang ada. Kita ingin lebih memahami dan juga dan juga kita nak uh, beraktiviti. Uh, mungkin lepas ini dah habis PKP nanti kita boleh pula berlawat, ya buat program membantu orang-orang yang memerlukan amal. Ya, kita baca ...faham dan amal. Dan kalau tuan-tuan ada yang tertinggal... ...berita dan juga siaran sebelum ini... ...tuan-tuan boleh pergi ke mana? Satu, ke Facebook TV Al-Hijrah. Itu yang pertama. Yang kedua, tuan-tuan pergi ke YouTube. Di YouTube mana tu? YouTube My Quran, Quran Time. Dan yang ketiganya, Instagram my quran time Asyur. ya ha, jadi ini untuk tontonan yang tertinggal ataupun saya nak semak balik kadang-kadang baca saya terlupa kan terlupa apa isinya tajwidnya macam mana nak elokkan balik bacaan tontonan dijemput untuk bersama agar ini menjadi legacy kita bersama tontonan ya teruskan kongsikan share dalam bentuk artikel dalam bentuk apa komentar gambar video teruskan kerana ini adalah usaha bersama kita menaikkan syiar al-Quran Islam ini ke martabat dunia. Insyaallah kita berjumpa dalam siaran ulangan pada jam 5 petang, ya, pukul 10 malam. 10 malam dan 6 pagi. Bukan 5 pagi 6 pagi insyaallah dan kita bertemu lagi esok halaman baru kita jadi bersedia dengan mushaf tuan-tuan, halaman yang ke-5 kita terus sampai hari Khamis kemudian kita ulang balik. Moga-moga hari ini tuan-tuan dah faham bersedia untuk beramal dengan isi kandungan Al-Quran. Bertemu lagi My Quran Time, baca, faham, amal.